عليه وسلم لا يدخل أحد منكم عمله الجنة ولا يجره من النار ولا أنا إلا برحمة من الله. Tidak dimasukkan seorang daripada kamu amalannya ke syurga, dilepaskannya daripada neraka, begitu juga saya, melainkan dengan rahmat daripada Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadis yang saya pilih untuk saya tazkirahkan kepada diri saya dan hadirin hadirat, satu hadis di mana bukanlah menafikan kita tidak perlu beramal, cukup sekadar kita mengharapkan rahmat daripada Allah, kerana dalam hadis yang saya sebut tadi, Nabi SAW bersabda tidak dimasukkan seseorang amalnya ke dalam syurga dan begitu juga tidak melepaskannya daripada neraka melainkan dengan rahmat daripada Allah, walaupun saya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapakah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut demikian, kita masuk syurga dengan rahmat daripada Allah? Kerana seandainya hadirin hadirat rahimakumullah, kita sama-sama bermuhasabah, kalau kita sekadar bergantung kepada amalan kita untuk kita masuk syurga, kalau kita bermuhasabah, kita boleh jawab sendirilah sama ada kita ni layak ke tak layak dengan puasa kita, solat kita, baca Quran kita. Kita sendiri boleh menilai kelayakan tersebut, sama ada kita mampu ke tak mampu kita masuk syurga. Bukan dengan rahmat daripada Allah saya nak bergantung dengan kekuatan amalan saya. Kalau saya rasa saya tak boleh. Kenapa tuan-tuan? Kalau kita melihat ibadah puasa, ada mereka yang berpuasa tak sembahyang pun ada. Dia puasa tapi dia tak sembahyang. Adakah dia boleh masuk ke syurga dengan sekadar puasanya tanpa sembahyang? Tak boleh. Kerana syarat penilaian daripada Allah, yang menjadi asas kepada penilaian daripada Allah, dilihat mula-mula kepada solatnya. Bila mana solat, itulah yang menjadi asas untuk Allah menilai segala apa yang dibuat. Bila mana tidak ada solat, tidak ada penilaian daripada Allah. Yang kedua, bagaimana kalau seorang yang berpuasa? Saya ambil satu suasana lah yang seringkali kita dapat perhatikan di dalam masyarakat kita ini. Kadang-kadang dia buka puasa. Buka puasa tu bagus. Yang tak bagusnya, kadang-kadang kita berbuka puasa sibuk melayang kehendak perut kita tu, setengahnya dia sembahyang isyak, sembahyang maghrib, lagi 10 minit nak masuk isyak. Okey ke tak okey? Tak okey. Tantangnya, kenapa tak okey? Cuba tantang selok Al-Quran. Allah menyatakan fawailul lil musallin. Wil bermakna celaka. Wil bermakna satu lembah dalam neraka. Boleh pilihlah mana kita berkenan. Kepada siapa? Orang yang sembahyang. Kalau orang tak sembahyang, kalau orang yang sembahyang Allah kata celaka. Kalau orang tak sembahyang, boleh tuan-tuan faham? Orang yang sembahyang Allah kata celaka, orang tak sembahyang lagi celaka. Kenapa Allah kata celaka bagi dia? Adakah dia tak sembahyang? Tak. Sahun ni dia melambat-lambatkan solat. Sepatutnya hadirin hadirat, sembahyang subuh hari ni 5.42. Campur kita sembahyang sunat, kemudian masa menunggu pukul 6 baru kita sembahyang. Ada yang sembahyang subuh pukul 7. Okey ke tak okey? Tak okey. Setengah daripada kita ni minta maaf tentangnya. Kadang-kadang kita bangkit pukul 7. Kita tak nampak solat subuh tu, kita nampak pancekat kita. Kita pun bergegah. Tuan-tuan, kita rushing, kita mandi segalanya, kita bawa kereta,
semata-mata nak kerja punch card daripada jadi merah, tuan-tuan. Padahal punch card tu biar jadi merah. Kalau kita bangun masa tu, itulah tuan-tuan waktu solat untuk kita setengah. Kalau anak hadirin hadrat bangkit subuh lambat, kita kejut dia, cepat abang nak pergi sekolah. Biar dia lambat, suruh dia sembahyang. Tak apa, abang lambat, ayah hantar. Biar ayah lambat. Kita setengah pula hari ni, perkara solat ini kita letak ke tepi. Saya minta maaf tuan-tuan. Sebab itu, saya ni bukan Zawi Yusof dalam TV itu, walau satu negeri, satu UIA, nama sama, bank sama, kampung pun hampir dekat. Tapi pengalaman saya lah tuan-tuan ya. Saya habis UIA 1996 tu, mengajar dekat Terengganu, Sandaran, segala macam, datang KL mengajar dekat satu kolej swasta, pensyarah dekat situ, sekarang ni mengajar SRA. Tuan-tuan, budak-budak hari ni, sepanjang saya tanyalah, ramai tuan-tuan, kalau kita tanya tu sembahyang dia tak lengkap tuan-tuan lima waktu. Ada empat, ada tiga, okey ke tak okey? Tak okey. Anak saya bagus ustaz, walaupun dia tak sembahyang lengkap, mung kata bagus. Allah kata tak bagus. Kita kata dia bagus. Tapi Allah kata tak bagus. Faham tuan-tuan? Kalau kita nak bergantung dengan solat kita, kita nak masuk syurga, memang fail. Memang tak boleh. Kurang sini, tuan-tuan culah sini, itu tak kira lagi dari sudut perbuatannya, sembahyangnya, macam-macam gaya. Kalau letak sini 10 orang tuan-tuan, 10 gaya, itu tak kira lagi tuan-tuan bacaan dalam solat. 40 tahun tuan-tuan, saya minta maaf, saya bukan pakar tuan-tuan ya. 40 tahun sebut Allahu Akbar, padahal Allahu Akbar alih di atas bukan bunyi ah, alih di atas bunyi ah. 14 tahun sebut Allahu Akbar, patutnya ah, Allahu Akbar, tu tak kira lagi baca Fatihah. Faham tuan-tuan? Kemudian khusyuk, kalau saya lah, saya kadang-kadang tak ada khusyuk, saya sendirilah. Padahal khusyuk ini walaupun tidak menjadi syarat sah, kalau Allah jadikan, Nabi jadikan, ulama perjelaskan khusyuk menjadi syarat sah solat, dengan saya tuan-tuan tak ada pahala tuan-tuan daripada sembahyang. Sebab kenapa? Sembahyang tuan-tuan tak ada khusyuk. Tetapi tempat pandangan Allah di dalam solat, khusyuk kita. Kalau kita nak kira dengan sembahyang, tolak sembahyang, mari puasa. Kalau kita nak bergantung dengan puasa kita, cuba tuan-tuan nilai puasa, bila kita mula puasa. Tolaklah tuan-tuan ya, kalau saya, umur saya sekarang ni 48 tahun. Tolaklah 10 tahun tuan-tuan, zaman saya nakal. Bila saya mula-mula puasa, yang betul-betul lah tuan-tuan ya, rasa lepas 12 tahun. Betul sembahyang, hadirin hadirat ya, fikir punya fikir lah. Bila yang dikatakan betul-betul kita puasa? Puasa yang betul-betul ni bukan mengikut tuan-tuan ya, kehendak kepala otak kita. Kita mengikut apa yang disebut oleh Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Laisa siyamu min al-aqli wasyurbi," bukan puasa ni sekadar mung tinggal makan, tinggal minum, tinggal kedarah tu je. "Ahwanus siyami," kata Maimun bin Mahram, "tarku ta'ami wasyarab." Sebuah puasa itulah darjatnya. Tetapi puasa itu apa? Kata Nabi, "Innamas siyamu min al-aqli war-rafathi." Dia tinggal tuan-tuan, minal lawi, tinggal perkara lara. Perkara lara ni apa? Saya ambil contoh tuan-tuan. Bulan puasa pun, cerita ni masih ditayangkan juga. Tak mahal adik saya, saya pun kata tak minat tuan-tuan. Avengers tuan-tuan, Endgame. Ada sahabat saya, dia ustaz. Pergi tuan-tuan dekat panggung wayang. Berapa lama? 3 jam. Pukul 9, pukul 12. Baru habis. Okey ke tak okey? KO. Kalau mati dekat situ, mau nak jawab apa? Saya ialah dalam melawak tuan-tuan, sama-sama kawan, saya sebut macam tu lah. Gelak-gelak macam tu. Faham-faham. Dia kata, jomlah ustaz. Saya kata, kalau aku mati dekat situ,
Orang tanya, Ustaz Zawi mati dekat mana? Tu, mati dekat panggung wayang. Kalau orang tanya, Ustaz Zawi mati dekat mana? Mati dekat masjid, okey juga. Yang kedua, berapa lama dia ambil? 3 jam. Khabar mutawatir. Saya tanya seorang budak, 3 jam. Tanya satu surau, 3 jam. Mutawatir, tentang memang betul. Pernah tak 3 jam yang sama tu kita baca Quran? Kita malulah dekat Allah. Aku baca Quran 3 minit, 3 muka surat. Menonton cerita Avengers itu 3 jam. Malu ke tak malu? Tuan-tuan rasa, kalau sekadar tuan-tuan dengan puasa kita, status cara kita berpuasa, bentuk kita puasa ni, rasa macam tak layak kan? Tak tahulah tuan-tuan rasa layak, saya lah rasa macam tak layak. Kalau dengan kualiti saya berpuasa ni, saya nak masuk syurga ya Allah dengan puasa saya ni, Allah pun nilai. Tengok-tengok memang tak ada markah. Kenapa tak ada markah? Mata kamu tak jaga. Tangan pun tak jaga. Kenapa tangan tak jaga? Mulut memang tak maki orang, tapi tangan dia maki orang. Hari ni kan, tuan-tuan, dekat mana? Dalam WhatsApp, dalam Facebook, dalam Twitter. Betul ke tak betul? Baca suratul Kahfi. Tuan-tuan, siapa di antara orang yang sangat Allah murka kepadanya, dia lupa apa yang dibuat oleh tangan dia ni? Tangan kita ni menjadi saksi. Sebab tu saya tak berapa suka Facebook. Tuan-tuan mana-mana pun orang tahu perangai saya. Tak berapa suka tuan-tuan. Bukan kata tak ada WhatsApp, ada tuan-tuan, tapi tak suka maki sini. Maki orang dosa ke tak dosa, Haji? Dosa. Mung kata tak dosa. Bulan Ramadan pun maki orang juga. Lalu dengan kualiti puasa kita tu, kita rasa macam tak okey je. Macam tak, kita sedar sendiri. Tu tak kira lagi tuan-tuan, 10 yang terakhir. Setengah tuan-tuan, 10 yang terakhir. Tuan-tuan, lepas maghrib itu pergi ke mana? Komplek PKN, SACC, sekarang Aeon Mall, sekarang ada yang terbaru dekat Sogo ICT tu, kemudian pergi uptown. Okey ke tak okey? KO. Saya bukan kata salah tuan-tuan ya, buat preparation untuk kita raya, baguslah. Kan? Tapi waktu yang kita pilih buat persiapan untuk raya tu tak tepatlah. Acik-acik saya ya. Jom lambat lepas main terawih dekat surau malam ni, jom kita pergi dekat mana? Dekat komplek PKNS. Berasak dekat situ tuan-tuan. Padahal pada malam 10 yang terakhir ada satu malam Lailatul Qadar. Okey, macam mana kita nak bina kesedaran kita, semangat kita nak cari Lailatul Qadar? Datang tengok Nabi je. Kita tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cari ke tak cari Lailatul Qadar? Datang tahu kan Nabi cari kan? Nabi cari. Siapa Rasulullah? Makhluk paling Allah kasih, syurga dah pasti. Kita okey, kita compare dengan kita Ustaz Zawawi, belum tentu syurga, belum tentu Allah kasih. Tiba-tiba Ustaz Zawawi yang banyak dosa ini tuan-tuan, syurga belum dijamin lah, buat lebih kurang je, buat lebih kurang. Allah nak bagi bonus tuan-tuan. Bonus apa? Satu malam bersama sibuk itu kita tahu dah. Katakanlah tuan-tuan, kita dapat satu kali je lah dalam hidup saya 48 tahun daripada Ramadan yang telah saya lalui sepanjang tempoh tersebut, Allah bagi sekali je Lailatul Qadar. Cukup ke tak cukup? Alhamdulillah kalau Allah bagi sekali. Kalau 48 tahun saya hidup sekali pun Allah tak bagi, bolehkah? Boleh. Kerana Lailatul Qadar ini Allah pilih tuan-tuan daripada kalangan hamba-Nya yang terpilih. Allah nak bagi. Kita harap kita tak nak. Saya nak tuan-tuan ya. Bila kerajaan Negeri Selangor tuan-tuan umumkan lambatkan bonus kan, orang pun tanya, tak ada ke bonus?
ada ke bonus? Umum lega tuan-tuan sebulan. Allah nak bagi bonus tuan-tuan. Yang bagi bonus tu hadirin hadirat untuk dunia je. Tuan-tuan ya. Tapi bonus di akhirat itu kita nak hidup selesa di akhirat, tuan-tuan. Kita perlu kepada pahala. Bulan Ramadan ni bulan kita nak generate tuan-tuan pahala kita sebanyaknya, betul? Kenapa pahala ustaz? Tuan-tuan tengok. Nak mati tuan-tuan mudah ke payah ke hadirin hadirat, kita bergantung kepada kadar kekuatan iman amalan kita masing-masing. Kalau orang yang tak bagus, Allah sebut apa tuan-tuan? Dia minta dengan Allah. Apa dalam Quran tu, fa as-saddaqa wa akum binas-salih wa lan yu'akhirahu nafsan idza jaa ajalan. Dia minta dengan Allah apa? Untuk sedekah. Untuk jadi orang bagus. Allah layak, Allah tak layak. Mati masuk kubur. Tuan-tuan ni saya buat ringkas. Tuan-tuan 5 minit lagi habis kan. Bila mana kita masuk kubur tuan-tuan? Kubur ni kalau terang macam surau ni, alhamdulillah. Tuan-tuan luas macam ni. Ha, tak kira siapa tuan-tuan. Kubur 7 kaki, 3 kaki. Tu je lah. Tetapi dalam hadis ada yang diluaskan oleh Allah. Sayup mata memandang. Terang. Nak bagi terang, bagi luas tu dengan apa? Dengan pahala kita, amal kita. Okey. Tuan-tuan, katakanlah tuan-tuan ya. Hadirin dah habis dah. Terang. Batang dua malaikat tu kita tahu kan? Orang balik datang malaikat tuan-tuan. Disebut dalam hadis. Fayu jelisani, malaikat pun mendudukkan kita. Duduk macam mana, atas sofa ke kerusi ke saya tak tahu. Tuan-tuan, duduk tawarruk ke tak tahu. Tapi Nabi kata malaikat mendudukkan kita. Kemudian bermulalah pertanyaan malaikat. Malaikat tanya apa? Soalan dah bocor dah. Tu adik saya. Bocor kan? Siapa Tuhan kamu? Siapa Nabi kamu? Okay, saya nak ringkaskan tuan-tuan. Ada satu soalan yang akan ditanya mengenai Al-Quran. Ma amaluka? Apa amalan kamu? Malaikat tanya. Yang ditanya dia akan jawab, qara'tul Qur'ana. Saya telah baca Quran. Kalau dia baca Quran, kalau dia baca WhatsApp, qara'tu WhatsApp. Ha, mampu tuan-tuan maksud tu. Faham tuan-tuan? Saya bukan marah tuan-tuan nak ada WhatsApp, Instagram, Facebook segala macam. Tuan-tuan ya, tetapi biarlah kita lebihkan Allah tuan-tuan ya. Kita okay, cukup. Katakanlah boleh jawab. Selesai, tak selesai lagi ni. Bangkit padang mahsyar. Bangkit padang mahsyar. Kita pun tahu suasananya, matahari didekatkan tuan-tuan, manusia berpeluh. Itu semua cerita yang sahih. Berpeluh ini dia tak sama. Ada tuan-tuan yang peluh sampai dekat telinga, sampai dekat peha, sampai dekat lutut. Mengikut apa? Kadar amalan kita masing-masing. Kadar amalan masing-masing. Macam mana Allah buat pun tuan-tuan tak payah fikirlah benda tu. Okey. Dah habis dah tuan-tuan cerita padang mahsyar. Tuan-tuan ya. Hadirin hadirat. Kemudian soal jawab pula daripada Allah. Soal jawab tuan-tuan daripada Allah. Laisa lahu turjuman. Tak ada kata Allah peguam bela. Mu jawab sendiri ya. Ha tuan-tuan. Mu jawab sendiri. Okey. Dah selesai itu pergi telaga ni saya buat ringkas, telaga Kautsar. Dihalau tuan-tuan malaikat. Kenapa halau? Apa yang kita buat berlainan yang Nabi buat. Kita hari ni orang Melayu masuk 10 yang terakhir tuan-tuan, 27 malam 27 dia sambut buat pasang pelita tuan-tuan. Tak, Nabi tak nak tengok benda tu. Malaikat pun tak nak tengok pelita kamu tu. Yang nak dilihat daripada kita tuan-tuan apa? Amalan kita, baca Quran kita, istighfar kita, ringkas tuan-tuan. Habis tuan-tuan ya, cerita cerita tuan-tuan telaga Kautsar. Kemudian kita pun melintasi Sirat. Sirat ini ikut kadar amalan kita masing-masing. Ada laju, ada tuan-tuan hadirin hadap, macam-macam berkenderaan pun ada tuan-tuan, dengan muka dia pun ada, kata Nabi. Ha, ikut apa tu? Kadar amalan kita masing-masing. Sebab tu bulan Ramadan ini kita nak buat pahala banyak-banyak tuan-tuan. Ha, carilah apa yang banyak pahala. Quran.
Quran banyak pahala. Tuan-tuan, benda lain hadirin hadap boleh juga, bagi kedarah dekat orang pun banyak pahala juga, tapi tak sehebat bacaan Al-Quran. Kita muhasabahlah tuan-tuan ya. Kita nak tuan-tuan Lailatul Qadar. Tuan-tuan tak nak, kita nak sungguh-sungguh. Karena mungkin tahun hadapan ni tak ada dah. Yang pasti tahun hadapan ni Ramadan ada lagi, adik saya betul ke tak? Ha tuan-tuan, selagi tak kiamat ada lagi Ramadan. Tuan-tuan Lailatul Qadar tahun depan ada, tuan-tuan. Rasa-rasa Jazimi tahun depan ada lagi. Rasa macam tak ada je ustaz. Ha, tuan-tuan faham sendiri. Sakit jantung tadi, ada orang tuan-tuan tempat saya, Seksyen 24. Saya mengajar Seksyen 24, Sekolah Rendah Agama. Satu hari dua orang mati. Ha, kita orang Melayu kalau orang mati, tuan-tuan sebelum raya dia kata apa? Tak ada raya. Dia dapat raya. Raya tu sikit je. Ha, sebab tu orang kita tuan-tuan tak puasa pun dia raya juga. Kadang-kadang lebih daripada orang puasa. Dia tak faham untuk apa dia raya. Tuan-tuan ya, kenapa? Kerana tuan-tuan ya, di akhir zaman ini dia banyak berlaku sudden death tuan-tuan. Sudden death itu mautul fujaah, mati tiba-tiba. Ha, tapi biarlah kita mati tiba-tiba tuan-tuan ya. Macam Tuan Haji Saad. Tuan Haji Saad ni orang 17. Dia bukan somebody tuan-tuan. Tuan Haji Saad ni penjual ikan je. Tapi Allah pilih dia tuan-tuan. Ni cerita lama. Cerita lama, tak lama, lebih kurang 3 tahun, 4 tahun dah Haji Sa'ad meninggal. Allah pilih dia meninggal tuan-tuan di mana? Di masjid. Ketika mana? 10 yang terakhir Ramadan. Ketika mana? Ketika dia sedang solat malam. Hebat ke tak hebat tuan-tuan? Saya bila mana dengar tu, saya kata apa? Kamu mendapat husnul khatimah Haji Sa'ad. Tuan-tuan nak ke tak nak mati macam tu? Okeylah. Tony Kasim, tahu Tony Kasim? Tony Kasim tahu. Tuan-tuan tak suka cerita Melayu eh. Tony Kasim ni dia berlakon Wang Perkasa tuan-tuan. Dia orang handsome, tinggal dekat Pandamaran tu, zaman-zaman lama lah tuan-tuan ni, zaman Abdullah Cik segala macam. Okay. Kemudian dia tinggal dunia lakonan lah, pergi ke masjid. Tony Kasim ni dia meninggal ketika sujud. Tony Kasim bagus ke tak bagus? Bagus lah. Ha. Meninggal ketika mana? Ketika sedang menonton Avengers. K.O. Kenapa K.O? Allah kalau nak kita ni bagus tuan-tuan, dapat kebaikan, Allah jadikan kita beramal. Maksud beramal itu sebelum kita nak mati, kita buat perkara yang baik, Allah pun cabut nyawa kita. Kita akan dapat husnul khatimah. Ha, saya nak cerita panjang pun tuan-tuan ya, tuan-tuan pun nak balik. Saya pun tak balik rumah lagi tuan-tuan. Daripada sekolah ini, sekolah saya ada program untuk anak yatim tuan-tuan. Saya pun tak pernah sampai. Terlekat dekat situ tadi. Tapi alhamdulillah sampai juga ah. Tuan-tuan ya, anak yatim tuan-tuan. Kemudian ada untuk asnaf. Saya sebut tadi dekat sekolah saya, guru besar suruh saya bercakap. Saya kata ada satu benda yang orang salah faham, anak yatim. Anak yatim dia tak ada dalam asnaf zakat. Tu Zazimi. Tak ada kan? Tapi sepatut. Sebab tu kadang-kadang timbul masalah kan, ibu tunggal tuan-tuan susah hidup melarat. Kenapa? Masyarakat kita, dia tak faham. Bila mana seorang perempuan kematian suami, anak dia kecil tuan-tuan, yang menanggung nafkah tu siapa? Kalau dia ada pak dia lah tuan-tuan, pak kepada perempuan tuan-tuan, kemudian pak saudara kepada lelaki tu, itulah yang menanggung nafkah. Ha. Tak timbul sebenarnya tuan-tuan, anak yatim terbiar. Tapi kerana masyarakat kita, dia tak faham banyak benda, tu jadi dia jadi punah randah tuan-tuan. Macam Indonesia, sembahyang laju, itu bukan sembahyang, itu kamu berlomba tuan-tuan. Michael Schumacher, Lewis Hamilton tuan-tuan, bukan sembahyang. Sembahyang kena ada tamat dinah. Mu nak katalah pasal tren ke pondok ke tuan-tuan, pondok ke pasal tren, mu jangan ikut kepala kamu, tok kamu, kamu kena ikut Nabi. Nabi kata sembahyang ada tamat nindah. Mu tak boleh sembahyang macam tu. Saya UAE dulu ada juga spesi. Bukan budak Malaysia, budak luar. Terengganu ada juga. Tapi okey sikit lah Terengganu ni. Saya bukan nak puji tempat saya. Kenapa? Ha, tuan-tuan, sembahyang. Tapi malah lah. Qul huwallahu ahad, sujud. Tuan-tuan. Rokok. K.O. Ha. Malah tuan-tuan. Bacalah panjang sikit. Ha, itulah sekadar daripada saya. Saya doakan tuan-tuan semua dapat Lailatul Qadar. Tuan-tuan ya.
Cari tuan-tuan. Cari. Saya sebut lagi sekali, persiapan raya buat siang. Malam kata duduk rumah tak apa. Baca Quran, kentang ya. Tak payah pasang lagu raya lah. Nak dengar juga lagu salamat, tuan-tuan pasang sebelah siang. Malam pasang Quran. Ha, boleh tuan-tuan. Ha, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.